Paparan selanjutnya, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI menerokka peluang untuk menjalin kerjasama bersama Kerajaan Sarawak dalam sumber tenaga boleh diperbaharui berasaskan hidrogen. Menterinya Chang Loh Kang berkata, dari segi teknologi hidrogen dan ekonomi, Sarawak mempunyai prestasi yang cemerlang untuk dijadikan rujukan. Tadi banyak yang kami telah bincangkan, terutamanya apa potensi yang boleh kita kerjasama. Ada yang kita bincang tentang hidrogen ekonomi, because MOSTI bertanggungjawab untuk menerajui HETR, Hydrogen Economy and Technology Roadmap. Dan in terms of hydrogen technology and economy, Sarawak is doing a good job, dan that's why we are here to learn from Sarawak. But at the same time, kita juga kita nak tengok macam mana kita boleh build ekosistem bersama-sama dengan Sarawak, sebab negara kita memang sedang menuju ke arah itulah, iaitu membangunkan HETR, Hydrogen Economy dan Teknologi. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas membuat kunjungan hormat kepada Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Dato' Abang Openg di Kuching pada Jumaat. Jelasnya lagi, dalam kunjungan hormat tersebut, pihaknya turut membincangkan perkara lain seperti kerjasama dalam sektor semiconductor. I think this meeting is very fruitful for us, and definitely we're going to come again make sure kerjasama dapat dijalin dengan lebih baik antara kerajaan bersekutuan dan kerajaan negeri.